Selamat pagi kepada para pendengar yang dikasihi. Tajuk renungan kita pada pagi ini 22 Julai 2021 ialah apakah yang harus kuperbuat? Ayat inti terdapat di dalam Kisah Para Rasul 22 ayat 10. Maka kataku, Tuhan, apakah yang harus kuperbuat? Kata Tuhan kepadaku, bangkitlah dan pergilah ke Damsyik. Di sana akan diberitahukan kepadamu segala sesuatu yang ditugaskan kepadamu. Dalam buku Kisah Para Rasul, Paulus menceritakan tentang kisah pertaubatannya ketika dalam perjalanan ke Damsyik sebanyak 3 kali. Kisah Para Rasul 9 ayat 3 hingga 9, juga pasal 22 ayat 1 hingga 11, dan di dalam pasal 26 ayat 12 hingga 18. Ini bukan sahaja menekankan titik perubahan yang amat penting dalam kehidupan Paulus, tetapi juga menunjukkan bagaimana dia menggunakan kisah ini pada masa dan tempat yang berbeza untuk menerangkan pekerjaan Tuhan dalam hidupnya. Dalam ketiga-tiga cerita ini, Saulus berkobar-kobar ingin menghentikan jemaah yang baru lahir itu. Dalam cerita pertama, Saulus memberitahu kita yang dia bukan sahaja mahu menangkap semua lelaki dalam gerakan di Damsyik, tetapi juga semua perempuan, supaya ia menangkap mereka dan membawa mereka ke Yerusalem. Kisah Para Rasul 9 ayat 2. Ketika mereka hampir memasuki Damsyik, dia bertemu dengan Yesus dalam suatu penglihatan dan dia jatuh ke tanah daripada kudanya yang tinggi. Orang Farisi yang malang ini pasti sangat terkejut apabila mengetahui dia bukannya melakukan pekerjaan Tuhan. Sebaliknya, dia sebenarnya sedang melakukan pekerjaan iblis dalam menganiaya para pengikut Yesus. Dia sendiri sebenarnya sedang memukul Tuhan. Serta-merta Saulus yang sangat angkuh dan ingkar telah berubah menjadi seorang murid yang rendah hati, dan dengan bibir yang terketar-ketar bertanya kepada Yesus soalan yang sangat penting yang kita semua pernah tanya pada suatu waktu tertentu. Tuhan, apakah yang harus kuperbuat? Walaupun Yesus tahu apa yang Saulus harus lakukan, namun dia mengarahkannya pergi ke kota. Di sana seorang pemimpin jemaah yang boleh dipercayai akan datang dan memberitahu kepadanya jawaban kepada persoalannya. Seringkali pada masa-masa kebingungan yang besar, Tuhan bukan sahaja akan memilih untuk berbicara kepada kita secara pribadi, tetapi juga akan membawa kita berhubungan dengan orang lain yang dia akan gunakan untuk membimbing kita. Kita harus bersikap terbuka kepada semua saluran yang digunakan oleh Tuhan untuk berkomunikasi dengan kita jika kita mau berjalan dengan selamat dalam perjalanan hidup yang dipilih olehnya untuk kita. Sekian renungan kita pada pagi ini. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa yang pengasih, yang bertakhta di dalam kerjaan syurga, terima kasih sekali lagi Bapa, Engkau mengingatkan kami pada pagi ini. Biarlah Roh Kudus-Mu berbicara di hati kami, agar kami sentiasa rela untuk mendengar dan menurut apa yang Engkau katakan kepada kami, yang menuntun kami terus berjalan bersama Engkau sementara kami hidup di dunia ini menanti kedatangan-Mu. Terima kasih ya Bapa. Dalam nama Yesus Kristus kami sudah berdoa. Amin.